suami merujuk kepada bekas isteri dia tanpa izin isteri dan tanpa persetujuan isteri, boleh ke tak boleh? That is a very general question, tapi ada background dan saya terangkan sekejap. Pokoknya boleh tak, katalah dah bercerai, lepas tu suami buat decision pergi kat mahkamah kata, dah Ustaz, saya rujuk pada isteri saya. Okeylah, awak sebagai suami, bekas suami, awak minta rujuk, saya approvekan. Boleh ke tidak? Tak tanya dulu persetujuan bekas isteri setuju ataupun tidak. Boleh ke tak boleh? Tak boleh? Memang bias perempuan. Okey, dia gini ya. Background of the question is like this. Di Singapura, bila berlaku perceraian, ya, kalau nak merujuk kembali, dia kena pergi kepada pejabat pernikahan. Di Fort Canning. Registrar, sekarang ni Ustaz Syed Ahmad. Bila dia nak daftarkan semula rujuk perkahwinan suami dengan isteri yang telah diputuskan perceraian oleh Mahkamah Syariah. Ingat Mahkamah Syariah lain eh? Mahkamah Syariah lain. RUMM lain. Mahkamah Syariah kat mana? Dekat tempat. Kat mana Mahkamah Syariah? Dekat link. Dekat Hoifat Road situ. Tak tahu tak apa. Itu pasal macam lain. Dekat Hoifat Road. Kahwin kena tahu kat mana RUMM. Okay. Dia kena pergi RUMM dan RUMM registrar kena pastikan bahawa kedua-dua bekas suami dengan isteri bersetuju. Baru boleh dia daftarkan semula perkahwinan. Dalam keadaannya, apabila suami yang nak rujuk sedangkan isteri tidak ada, maka registrar bila dapati, I don't have enough evidence to ensure me that your ex-wife is agreeable to this. Ya kan? Padahal suami nak kata, saya suami, saya yang buat keputusan untuk rujuk, buat apa nak minta izin isteri? Dalam keadaan demikian, administratively ROMM will refer him, pasal ni suami yang nak rujuk kan, to Mahkamah Syariah. Bila sampai Mahkamah Syariah, kat sini problem dia. Mahkamah Syariah akan pastikan betul ke suami nak rujuk, tengok dia punya file balik, masih dalam iddah ke tidak ataupun dah habis iddah. Kalau masih dalam iddah, tak payah akad nikah semula, betul tak? Tapi kalau dah habis iddah, kena nikah balik. Nak nikah balik, kena pergi RUMM. Tapi Mahkamah Syariah kena kasih surat. Mahkamah Syariah akan gunakan pendapat jumhur. Fuqaha madhab mana pun, kebanyakannya mengatakan rujuk selagi masih dalam iddah adalah hak suami semata-mata. Kalau dah, maka bagi dua. Tapi ramai juga ulama mengatakan tetap hak bekas suami. Dia kalau rujuk, dia jalankan nikah sendiri dengan Tok Kadi, aku terima nikah dia, oh, tanpa persetujuan bekas isteri pun tetap berlaku. Itu pendapat dalam fikih. Are you surprised? Yes. You can make your own references. And because of that, all this while, Mahkamah Syariah, kerana dia Mahkamah Syariah kena ikut pendapat fikih. Kan? Ikut. Jadi kalau suami dah datang, betul, ini suami isteri awak, bekas isteri, file betul, semua dah establish all the facts, Mahkamah Syariah akan keluarkan surat. Untuk apa? Now I refer you back to RUMM. Mahkamah instruct RUMM to register the rujuk tadi. Mahkamah Syariah yang jatuhkan perceraian kemarin. Mahkamah Syariah ikut pada pendapat jumhur, mengatakan itu hak suami. Tulis surat, now I instruct you, O RUMM, untuk register their marriage. Fair? Nanti dulu, ini cerita isteri belum masuk lagi. Ini belum masuk lagi isteri dia. Now what will happen? Bila dah pergi sana, RM dapat surat, register, kalau isteri tak setuju apa buat? Isteri tak setuju apa buat? Isteri pula kena pergi Mahkamah Syariah. Untuk buat apa? Apply for new divorce. Yes, correct. Kenapa apply for new divorce? Pasal RMM dah daftarkan dia punya rujuk dia. Kenapa RMM daftarkan saya tak setuju? Pasal saya diarahkan di Mahkamah Syariah. Kenapa Mahkamah Syariah kasi arahan? Pasal jumhur fuqaha kata itu hak suami. Ya Allah. Okay. Now what happened after that?
This has been going on for years, years, years. Kesian wanita kan? So mahkamah syariah datang kepada pejabat ataupun kepada Muiz, jawatan kasih fatwa, minta fatwa putuskan. Agak-agak apa yang dia tanya? Mahkamah syariah tanya apa dengan fatwa agak-agak?